Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Cubaan sindiket penyeludupan bagi melarikan barangan bersubsidi ke negara jiran berjaya dipatahkan selepas KPDN Kelantan. Rampas barangan kawalan bernilai lebih RM429,000 sepanjang tempoh Januari hingga Isnin lalu. Mengarah KPDN Kelantan, Azman Ismail berkata kejayaan itu hasil operasi bersepadu yang membawa kepada 220 tangkapan, membabitkan pelbagai modus operandi. Ini termasuk penggunaan stok haram, kenderaan diubah suai dan laluan tikus di sempadan Malaysia-Thailand. Untuk tahun ni sehingga bulan November, kita ada 1,355 kes. Kita kes dengan rapasan sebanyak 4.6 juta. 220 tangkapan tidak telah buat. Okay, dengan jumlah denda yang telah selesai ke mahkamah ada RM800,000. Okay, dan kompak sebanyak RM206,000. Azman turut menegaskan operasi penguatkuasaan akan terus dipergiat terutama menjelang musim perayaan bagi memastikan ketirisan barangan subsidi dapat dibendung sepenuhnya. Dalam pada itu, KPDM Melaka memperkenal van skuad tindakan aduan dan resolusi Star Muda Ali yang bergerak ke seluruh negeri itu bagi memastikan sebarang aduan berkaitan harga barangan dan isu kepenggunaan. Pengarah KPDM Melaka Dr. Muhammad Hazimin Jamaluddin berkata ia bagi membolehkan setiap aduan dapat diselesaikan dalam tempoh tidak melebihi 24 jam khususnya di kawasan tumpuan pelancong sempena tahun Melaka tahun melawat Melaka 2026. Beliau berkata demikian kepada pemberita dalam sidang media selepas pelancaran skim harga maksimum musim perayaan Christmas 2025 KPDM Melaka di Klebang. Sementara itu sebanyak 31,554 pemeriksaan premis telah dijalankan sehingga 22 Disember lalu. Daripada pemeriksaan berkenaan, 396 kes telah dikesan dengan 26 kes telah diambil tindakan. Majlis Belia Negeri Perlis MBNP menegaskan bahawa kepentingan rakyat harus menjadi keutamaan dalam menghadapi pergolakan kepimpinan tertinggi negeri susulan perkembangan politik semasa yang mencetuskan kebimbangan dalam kalangan masyarakat. Presiden Yang Maha Jeffrey Hassan berkata kestabilan pentadbiran hanya akan terjamin jika semua pihak mengutamakan tanggungjawab terhadap rakyat melebihi kepentingan peribadi atau parti. Beliau menegaskan golongan belia di Perlis mengimpikan sebuah negeri yang makmur, stabil dan progresif yang hanya dapat dicapai dengan kestabilan kepimpinan. Maha Jeffrey turut menekankan kesetiaan rakyat khususnya golongan belia kepada Raja Perlis Tuanku Said Sirajuddin Putra Jamalulail sebagai yang penting dalam mengekalkan keharmonian negeri. Beliau menyeru semua pihak agar menghentikan ketegangan politik dan kembali kepada perjuangan sebenar untuk rakyat. Proses ekonomi Malaysia dilihat kekal berdaya tahan dan berada pada landasan yang positif untuk mencapai unjuran tahun ini, meskipun berdepan persekitaran global yang mencabar menganalisis ekonomi UNIKL Business School Profesor Madya Dr Aimi Zulhazmi Abdul Rashid berkata pertumbuhan ekonomi negara disokong permintaan domestik yang berterusan kestabilan pasaran buruh serta pelaksanaan dasar fiskal yang lebih berfokus dan bersasar menurut beliau tumpuan kerajaan terhadap sektor bernilai tinggi termasuk digital teknologi dan pembuatan berkemahiran tinggi membantu memperkukuh struktur ekonomi serta meningkatkan daya saing jangka sederhana negara Langkah penstrukturan semula subsidi dan penyaluran bantuan secara bersasar turut menyokong aktiviti ekonomi domestik tanpa memberi tekanan ketara kepada kos sara hidup. Beralih ke perkembangan luar negara, protes tercetus di Albania susulan dakwaan timbalan Perdana Menteri Belinda Baluku terlibat kes rasuah. Penunjuk perasaan membaling bom api ke arah bangunan kerajaan yang menempatkan pejabat Perdana Menteri Edi Rama. Mereka mendesak supaya Baluku meletakkan jawatan atas kesalahan tersebut. Ketegangan politik di Albania memuncak sejak beberapa minggu lalu selepas Baluku dituduh menyalahgunakan dana kerajaan bagi memberi kelebihan kepada beberapa syarikat dalam projek infrastruktur berskala besar. Baik saudara, -saudara. berita semasa saya Fazim Assalamualaikum salam malaysia madani.